Adderall. She likes sushi too, we compatible. And these other guys average, so they mad to know, cause I'm. Hi guys, welcome back to my channel. So hari ni ada sesuatu nak tunjuk korang, and I ada nak unboxing sesuatu. So let's go. Ni I nak cari barang. Nak tahu apa barang? Let's go. I nak unboxing, korang kena dengar tau. Unboxing dulu please. I nak unboxing. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Cepat aku terangkan ni. Oh my god, oh my god, oh my god. I nak unboxing ni. Wow. Oh my god, I dah buka, I dah buka. Oh my god. I akan pakai lama, insyaAllah. Oh my god, so I nak unboxing my iPhone 12. So rezeki I dapat warna biru. Sebab semalam kita orang pergi Ayas, tak ada stock. Ada pun warna merah. So kita orang pergi Topen, ada stock. Rezeki. Tapi fikir 2-3 kali juga nak beli. So pula untuk kerja, untuk bisnes, I beli. So, kita buka. Oh my god. Kita buka ya. So, kita buka ya. Oh my god, oh my god. Wow. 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 Wow, I terpukun. Cantiknya tu. Wow. Wow. Cantik gila tu. Depan-depan cantik. Wow. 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 I ambil yang 128GB kan. Oh my god. Ya Allah. Oh my god. Oh my god. Sumpah cantik gila. Depan dia. Dulu dia pakai plastik tau. Sekarang dia dah pakai paper. Sebab nak save kot. Tapi mahal juga. So kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Cantik gila guys. Eh, aku nak bau lah. Dia punya belakang. Oh my god, weh. Sekejap orang tak nampak kan. Oh my god, weh. Sumpah cantik. So, kita nak tunjuk apa yang ada dalam kotak dia. Kotak dia kecil je pun. Sekarang kecil gila. Kecil gila. So, I nak buka. So, dalam dia ada kabel. Kabel dah tak ada dia punya apa tu. Ah, kepala plug dah. Ha. Then kita dapat kabel je. Dapat kabel je. Dia nak save kot. Apple nak save kan. Lepas tu kita dapat manual ni. Yes. Then manual lah macam biasa. Stiker pun sekarang dapat satu je. Sekejap. Kita pun dapat satu je. Dia bagi. Dan macam biasa lah. Macam biasa untuk buka simpan. Begitu je lah dalam dia. Tak ada apa pun dalam dia kan. Oh my god, I tak sabar gila nak buka info ni. Hmm.
So I dah dapat apa I nak. So kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god. Oh my god, cantik gila guys. Cantik gila-gila weh, cantik. Kita nak buka. Tadi kita dah on kan. So kita nak buka. Bismillahirrahmanirrahim. Magic. So dalam ni macam biasalah, kita kena setting dulu. So I setting dulu. Bye bye. Sekejap eh. So kita setting dulu. There's not much to do when all I can is thinking about you.